gemas. Ini apa tanda berlampu yang Ifah tak pernah nampak sebelum ini. Oh, macam ni lampu dia rupanya. Ada lampu dekat atas ni tulisannya macam ih Eh, pertama kali lah Ifan nampak. Assalamualaikum, Ifah. Oh, Waalaikumsalam, Aa, ah, Cikgu. Tengok apa tu? Ifah tengah tengok apa tanda berlampu yang Ifah tak pernah nampak hmm. sebelum ini. Oh, memanglah. Ah. Memang papan tanda ni lama. Vintage lah kan? Ha ah, ah. Memang sekarang ni tak pastilah ada lagi ke tak. Ha. Ini zaman cikgu kecil-kecil dulu ini ke? Ini masa saya kecil-kecil dulu, oh, waktu jamal. naik kereta api kan. Waktu okay. naik kereta api dulu, yang ha. kepala merah, kepala hijau semua tu kan. Oh inilah ah. Ha. pertandanya. Sebelum ada yang elektrik ni, yang yang sekarang ni kan. Yang sekarang ah, ha. inilah ni. Inilah Tapi cikgu uh. kalau yang sekarang ni, Ifan nampak lain sikit bentuknya cikgu. Ah, ha. kita tengok yang baru pula. Boleh? Ya. Ah. Okey, ni eh? ha. okay, ini yang baru. Yang inilah yeah. Ifan nampak. Okey, Papa yeah. tak ada berlampu. Yang terkini ha. Ha. yang kita yeah. nampak yeah. dekat stesen kereta api ha. ha. cikgu. Ha. Ha. TV KPM Hai Assalamualaikum Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Direk TV KPM bersama saya hos anda Irfan Syamia Apa khabar semua? Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik berlaku Baiklah hari ini kita dalam mata pelajaran produksi reka tanda dengan tajuknya Papar tanda berlampu bersama siapakah? Okay, kita akan saksikan terlebih dahulu video profil guru kita pada hari ini Jom kita saksikan

Baiklah itu dia profil guru kita pada hari ini Cikgu Muhammad Yusran Muhammad Yatim. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Infan, alhamdulillah baik. Sihat ya Cikgu? Sihat, Infan apa khabar? Saya sihat masya-Allah Tadi Cikgu kita dah ada lihat perbezaan antara dua gambar yang berbeza. Ya, ada pun. gambar papan tanda yang lama, pertanda belampu yang baru pula. Jadi hmm. apa kaitan gimmick kita dengan topik hari ini Cikgu? Silakan. Sebab hari ini kita nak belajar berkaitan dengan papan part tanda belampu. Mm -hmm. Macam mana kita nak kita, macam mana kita nak kenali papan part tanda belampu tu? dan macam mana kita nak hasilkan itu sebenarnya. Baik, boleh saya kan? Silakan cikgu. Okey. Okey, yang pertama ni baiklah kita baiklah tengok pada standard kandungan dan standard pembelajaran. Okey, 6.1 standard pengandungan dia papar tanda diod pemancar cahaya hmm. ataupun light emitting diode. Okey, untuk SP ataupun standard pembelajaran, kita tengok pada 6.11 Okey 612 1314 kita tengok yang satu tu yang satu ni ialah melibatkan uh, kita nak menamakan jenis papa tanda. Kita nak kenal nama-nama uh -huh. uh, dia. Uh, kita lihat dan kita tahu nama dia. Okay. Kemudian kita ada fungsi menerangkan peralatan. Kemudian kita pergi kepada macam mana kita nak membina panel tu. Uh, tahu tak panel itu apa? kita tengok depan ni. Eh. Ya. Baik. Okay. Dia ada proses dekat situ 1 sampai 4. Ya, 1 sampai 4 kita terus kepada 6.1.5 yang ni membina kerangka lepas kita buat panel kita akan bina kerangka pula okey ada tiga proses kat situ kemudian 6.1.6 dia lebih pada melengkapkan pendawaian kita nak masukkan lampu masukkan lampu okay. lah tu ha ah uh -huh. ha kita akan belajar tu baik 6.1.7 lepas dah buat kita akan uji panel tu kita boleh uji boleh guna ke tidak kan cikgu ha hmm. menyala ke tidak okey kemudian 6.1.8 tu mengesahkan litah pendawaian papan tanda kenapa nak mengesahkan agak-agak apa -agak, kenapa nak sahkan litah pendawaian sama ada selamat ke tidak cikgu ah ha, betul fan fan ha. memang a+ lah. <laughs> Alhamdulillah. Ya. okey okay. walaupun dia menyala eh walaupun dia menyala kita tak tahu adakah pemasangan tu betul kadang-kadang dia main pasang je dia tak ikut SOP yang sepatutnya ha, -ha. mana tahu kena renjatan elektrik kan bahaya, bahaya kan, kan? okey kemudian lepas dah sah dah okey Barulah kita pergi pada 61.9 kita pasang panel yang panel yang kita buat tu kita dah masuk dan kita pasangkan pada dia punya uh, papatan pada uh, box tu kita pasang balik kat situ. Okey. Okey kemudian 61.0 kita nak tahu berapakah belanja dan kos Uh, berapa harga alat-alat uh, sorry uh, alat pula berapa harga dia punya bahan bahan-bahan yang, yang kita gunakan tu okey uh, alatan tak ada apa sangat alatan memang kita guna berulang kali kan ya betul yang penting bahan tu. bahan tu maknanya di akhir yeah. sekali kita akan kira uh, berapa banyak kos pengeluaran kita untuk yeah. projek tu ya betul, baik cikgu silakan dan seterusnya okey kita terus kepada uh, maksud Papa tanda berlampu hmm. eh okey papan tanda berlampu yang dipasang dengan lampu pada bahagian hadapan atau belakang panel Asalkan papa tanda itu dipasang dengan lampu kita panggil papa tanda berlampu. berlampu. Nah, itu Asal ada je. lampu itulah papan papa tanda berlampu. Ya betul Ifan. Okey. Okey seterusnya kita tengok pada standard pembelajaran yang seterusnya 6.1.1 iaitu menamakan jenis papa tanda berlampu. Okey dia ada 1 sampai 7. Okey boleh tengok pada skrin dan kita tengok yang pertama pertama. Ha, yang ni kita cuba kita nak kenal panel kerangka kotak ni macam mana. Okey. Kriteria dia. Okay, kita tengok panel dia luk cahaya, bahan menggunakan akrilik, polikarbonat dan tapulin. Lampu dipasang di bahagian dalam sebab dia rangka kan. Dipasang di bahagian dalam. dalam. Okay. Imej kat depan tu, imej tu dia mesti Imej atau perupaan menggunakan vinyl legap atau lut sinar. Dia boleh yang legap boleh, lut sinar pun boleh. Okay, kemudian panel di bahagian sisi eh bahagian sisi depan bahagian sisi dan belakang menggunakan panel legap sebab bahagian tu kita tak perlukan pencahayaan dia kena tutup terus kita nak highlight yang bahagian depan saja okey kita pergi yang seterusnya okey yang kedua ni ialah panel kerangka tunggal okey kriteria dia dia menggunakan bahan legap seperti akrilik, papala, pace, colourbond atau zinc pada panel dia. Kemudian lampu dipasang di bahagian hadapan. hadapan. Ah, tadi kat belakang kan, ni, dekat depan. Lampu hmm. di depan. Ya? Eh? Kat depan kat sini. Okey. Imej dan atau hurufan menggunakan vinyl legap atau lutsina. Imej atau hurufan dihasilkan menggunakan pelekat vinyl legap atau cetakkan terus pada permukaan panel dengan menggunakan inject printer. Jadi, gambar yang anda tengok ni sama ada dia menggunakan, kalau macam ni gunakan inject printer lah. Kalau yang simple-simple tulisan dia cuma just potong dengan uh, vinyl saja. Vinyl sahaja. okey. Yeah, okey, okay. okay, seterusnya ada panel gabungan pengurufan atau image 2D. Okey, panel legap, menggunakan panel legap, bahan seperti akrilik, polikarbonat dan tapulin. Lampu dipasang di bahagian belakang image atau pengurufan. Image atau pengurufan menggunakan akrilik, vinyl legap atau luxina. Okey, kita tengok pada uh, saya ni yang colour ni nampak tak? Okay, dia colournya. Ha dia colour tu lampu tu di bahagian belakang. Maksudnya huruf R huruf C, L, C O L O U R tu dia di depan. Eh, okay. depan di depan macam lah. Di depan, manakala lampunya di belakang. Ah, ha, lampu di belakang tu. Ah. Dan dia flat. Dia bukan ada 3D pun dia. Dia cuma just uh, apa ni? Yang dipotong. Mengikut mm -hmm. Ha, dia mengikut Ah, ikut huruf. Lah. Ha, ikut huruf. Lampu okay. di belakang dia. Okey, kita tengok seterusnya yang keempat panel gabungan pengurufan atau image 3D. Okay, menggunakan panel legap, bahan seperti akrilik, papan lapis, color bond atau zinc. Lampu dipasang di bahagian hadapan panel. Ini pun dipasang di hadapan. Okay, image atau pengurufan berbentuk 3D dipasang pada panel. Boleh tengok sini. Ya. Ha? Image, ini image atau pengurufan. Lah. Yang ni lebih kepada pengurufan. Pengurufan. Ah, uh, yeah. Okay. Image atau pengurufan dihasilkan dengan pelekat bahan dilegap atau akrilik. Pun boleh. Okay, ada lagi dua, cikgu ya. Ah, ada ada tujuh dua. kan? Ok, ini ah, yang tujuh. kelima silakan. Yang kelima, image atau pengurufan 3D tanpa panel. Okey, panel ni hmm. untuk kalau ingin nak faham, panel yang ini kita panggil panel. Okey, itu panel. Ini ah, panel mm -hmm. dan image berada di depan. Kalau macam macam ni ada image kan? Baik. Tapi untuk image atau pengurufan 3D tanpa panel dia memang semata-mata pengurufan saja. Oh. Ah, pengurufan okay. 3D dia letak di mana-mana lah dia di atas lantai, ah. ke kan? ataupun dia digantung dia tak ada panel. Yang ni memang menggunakan penghurufan tu terus. Ha, hmm. dia tak ada panel. Maknanya ha. dalam setiap huruf tu memang dah ada lampu di dalam situ. Ya, dia ada tak lampu dalam tu. Okay. Dia tak ada panel. Tak ada panel yang ha, menahan ni lah. Tak ada. Betul ha, lah. ha, tu. Okey, tidak menggunakan panel, lampu dipasang di bahagian dalam imej atau hurufan. Imej atau hurufan berbentuk 3D dipasang pada panel ni. Panel ni panel ini tak ada dia kat bawah kan? Ha hmm. ni kat bawah. Okey, bahan akrilik sinar digabungkan dengan akrilik legap, aluminium atau kalbon. Tengok yang keenam. Okey, yang ni neon eh. Okey, neon ni dia cuma melibatkan uh, penghurufan tu. Penghurufan tu dibuat oleh neon dengan dengan lampu neon tu LED tu sekali. Okey, kita terus pada yang ketujuh. Aa, uh, yang ni LED yang di, dipasang eh. dipasang dia membentuk huruf uh, yang ni dia panel dan kamu tengok kat sini eh bubble lap laundry ni yang tu apa ni uh, lampu yang disusun hmm. ha. okey kita pergi pada soalan pengukuhan baik okey rajah 1 menunjukkan sebuah papan, papan tanda berlampu LED mm -hmm. berdasarkan rajah 1 tengok rajah eh okay, ha rajah, rajah okay. tu berdasarkan rajah satu, tandakan uh, tandakan B bagi penyataan yang betul dan S bagi yang salah pada ruang jawapan mm -hmm. okey cuba Irfan jawab ini apa? Ia menggunakan kerangka kotak. Salah ke betul tu? Oh, Ifan rasa salah cikgu. Okey eh? Ha. Salah. Kita tengok dulu. Okey, okey, salah. Okay. Ia menggunakan panel yang bersifat legap. Uh, betul. betul. Bersifat legap. Okey sebab nampak perkataan coffee dekat situ. Okey. Lampu LED dipasang di bahagian belakang panel. Hmm, Ifan nak jawab salah cikgu. Okey, kita tak salah dulu. Okey. Sebab saya kat depan ni. Okey. Okay. Ia dipasang di dalam bangunan. Betul betul eh Mhm uh -huh, uh -huh. kali okay. lampu LED dibentuk menjadi huruf dan imej. Kalau kita nampak ada imej uh, cup dan juga ada imej perkataan jadi uh -huh. jawapannya adalah betul cikgu. Okey, kita tengok. Tapi pun tak pasti sama ada betul ke uh -huh. tidak cikgu akan bagi uh -huh. jawapannya. Tapi tengok, kita tengok yang pertama ya? eh. Okey, yang pertama betul. Uh -huh. Jawapan Jangan salah lah. Salah. Ha, ini betul okay. lah. Okey. jawapan kedua. Oh, betul juga. Aha. Uh -huh. Yang ketiga, oh betul. Betul. Okey, okey. Okey, yang keempat betul, yang kelima betul, 100 markah untuk apa? 100 markah fan. untuk Tahniang saya, fan. terima kasih. Okey, Cikgu Jadi kalau dia tak menggunakan kerangka kotak, Cikgu, kita menggunakan kerangka apa yang ini, Cikgu? Okey, dia kalau tak guna kerangka kotak, mm -hmm. dia gunakan kerangka tunggal. Keraka kerangka tunggal. tunggal dengan kotak ni dia beza. Kalau tunggal tu dia cuma satu mm -hmm. part je. Kalau kotak tu kerangka tunggal tu dia ada dua, dia ada ah. dua dan disambungkan. Itu yang dipanggil kerangka kotak tu. Okey, baik. Kita boleh teruskan instruksi okay. cikgu. Okey. Last sekali kita tengok fungsi pembelajaran standard pembelajaran fungsi papan tanda berlampu uh -huh. sebagai apa? Sebagai media pengenalan, menyampaikan maklumat, menarik perhatian umum dengan kesan cahaya yang menarik, mudah dilihat dan suara gelap atau waktu malam. Itulah kan? papan tanda Berlampu. Lampu. Baiklah, Cikgu. Yes. Terima kasih atas perkongsian untuk segmen yang pertama ini. Kita dah dapat namakan beberapa, ada tujuh papar tanda berlampu. Yeah, dan betul. juga kita dapat mengetahui fungsi-fungsi untuk papar tanda berlampu. Banyak lagi perkongsian sebelum ini. Kita akan berehat dulu. Jumpa anda lagi dalam Dirik TV. KPM, jangan ke mana-mana. TV KPM. Baiklah kembali bersama kami dalam didik TV KPM untuk mata pelajaran produksi reka tanda. Okey, kalau tadi kita dah dapat tahu fungsi dan juga beberapa nama papan tanda, uh, tanda berlampu ni, apa kata kita teruskan dengan pembelajaran yang seterusnya. Jadi cikgu, jom kita mulakan. Okey baik Irfan. Silakan cikgu. Okey, seterusnya kita pergi kepada uh, standard pembelajaran 6.1.3. Mhm. Mm menerangkan peralatan dan bahan yang digunakan untuk menghasilkan reka bentuk papa tanda berlampu. Okey, dalam SP ni murid-murid perlu kenali bahan tu. Bahan dan alatan perlu kenal dan tahu fungsi dia. Okey, kita tengok satu persatu. Jom, kita mula. Okey, yang pertama kita tengok pada peralatan pisau motong akrilik yang biasanya kita gunakan untuk motong akrilik secara manual. Banyak. Yang kedua mesin pemotong cut off untuk motong tiup peduli. Pembaris keliling mendapat ukuran yang tepat. Sesuatu L untuk mengukur ketepatan sudut. Kita ada jigsaw untuk motong secara mesin lah. Yang tadi manual kan ni mesin. Okey, yang keenam tu mesin kimpalan MIG untuk kita mengimpal kerangka papater lampu tu nanti. Yang ketujuh mesin pencana ataupun biasanya kita sebut grinder eh untuk membuat kemasan pada penyambungan tiub selepas kita kimpal. Okey yang ke-8 kita ada wedding shield untuk keselamatan untuk tutup muka kita lah daripada kena kesan percikan api cahaya yang kuat tu. Kemudian yang sembilan tu ada magnet kimpalan pelbagai sudut memudahkan kimpalan. Sekarang ni kita boleh just boleh pakai magnet itu untuk kita letak. Okey. Untuk kan. Kau tak usia kan. Kotak dulu kena pegang. Jadi ini lebih mudah lah. Memudahkan. So, okay. Memudahkan kerja. Okey kita ada pita mengukur untuk mengukur. Aa, nombor sebelah tu tukar penyerpih bila kita dah wedding tu, kita dah kimpal kan ada kesan-kesan yang timbul-timbul tu kan. Jadi kita kena ketuk lah. Kita kena buang kesan-kesan tu. Baiklah. Kemudian yang lalu tu reverter untuk kita melekatkan. Eh. Okey, kita pergi pada senarai bahan. Okey, kita ada akrilik. Ada pelbagai warna akrilik kat situ. Sebagai panel hadapan atau sisi. kemudian kita ada tube keluli untuk membina papa tanda. Untuk membina kerangka papa tanda berlampu itu kemudian kita ada yang ketiga kepingan aluminium untuk panel kerangka untuk papan tanda maksudnya kita akan guna apa ni kepingan aluminium untuk untuk kita tutup bahagian kiri kanan dan belakang tu nanti hmm. okey seterusnya kita ada polikarbonat okey ah uh, kat sini pun ada polikarbonat, polikarbonat untuk sini. panel hadapan papan tanda uh, yang kelima papan lapis untuk panel sisi dan belakang pun boleh yang keenam kita ada wayar digunakan untuk menyambung wayar teras pada lampu Seterusnya kita ada wire plug 3 pin digunakan untuk penyambungan wire teras. yang ke-8 lampu LED dan klip. Okey, lampu LED yang kita tunjuk dalam kutek tu adalah contoh. Kalau lepas ni kalau uh, murid ataupun guru-guru nak guna jenis lampu yang lain tapi LED boleh asalkan dia lampu LED. LED. Ya. Yeah. Okay. Kemudian yang ke-9 ialah wire teras disambungkan kepada plug 3 pin tadi. Ah uh, disambung kat sinilah. Okey, bahan lagi kita ada pelekat vinyl lut sinar atau legap untuk hasilkan imej atau hurufan. Bingkai aluminium untuk dipasang pada kerang untuk dipasang sebagai uh, bingkai sebagai kita pasang pada kerangka tu lah. Kemudian yang ke-12 kita ada cat semburan tin untuk kita cat kerangka untuk mengelakkan cat tu untuk mengelakkan kerangka dari dari berkarat. Okey, ada bahan lagi di sini kita ada foam pita dua muka untuk lekatkan tapak lampu LED. Kita nak lekatkan lampu nanti kita gunakan aa, pita foam tadi. Kemudian skru benam, aa, skru benam ni special sikitlah lah sebab kita boleh pakai skru tu, kita letak pada kerangka dengan bingkai kita letak, kita terus skru je. Kita tak payah nak lubangkan dulu sebab skru benam ni dia boleh terus masuk ke dalam tiub tu, tiub keluli. Okey, lima belah ada pop rivet untuk mengikat bahan tadi yang kita gunakan rivet tadi, alat merivet tadi. Ini dia punya bahan dia Yang ke-16 penyangkut papa tanda Digunakan semasa pemasangan Jadi kita akan pasang ni di bahagian atas atau tepi Tengok setakat Macam mana kita nak cara Cara kita nak gantung dia Nak atas ke nak tepi ke boleh Jangan bawah pula tak boleh lah Bawah tak boleh lah kan Atas atau kiri kanan Baik cikgu, sebelum ya. kita teruskan Irfan ada satu soalan mula cikgu. Ya, ya. Okey, soalan Irfan. Tadi cikgu dah ceritakan mengenai bahan, hmm. alatan kan ada banyak bahan dan juga ada banyak alatan. Jadi bagaimana untuk kita bezakan antara dua itu? Ah, alatan ya. dan juga bahan. Ini biasanya ya. yang cikgu dapat kenal pastilah bila peperiksaan ujian ramai murid membuat kesilapan kat situ. Mm Kesilapan uh -huh. tu sangat tak apa? yang mudahlah. Yang mudah, ha. Okay. Jadi cikgu nak terangkan ke ini supaya murid-murid ingat betul-betul, faham kamu betul, betul, macam mana kita nak bezakan bahan dengan alatan. Okey, kita tengok pada bahan dulu. Bahan itu ialah bahan barang-barang yang kita guna dan dia akan habis. Maksudnya kalau lampu tadi kan, hmm. kita ambil apa ni lampu LED, kita pasang. Kita pasang, kita dah gunakan dah. Betul. Ah ha, tu bahan. Boleh tak kita ambil sekali lagi untuk pasang tempat lain? Tak boleh. Ha, tak boleh. Okay. Aa, untuk alatan pula hmm. macam skru dari pemutar skru kan. Okay. Jadi kita ambil pemutar skru tu kita putarkan skru kita nak pasang skru lepas kita pasang skru agak-agak alat tu habis tak? Kau boleh pakai lagi boleh. dan lagi dan lagi sampai dia hmm. rosak. Sampai rosak. Okey. maksudnya selagi dia tak rosak alat tu masih dipak boleh dipakai berulang kali. Itulah bezanya antara alatan dan bahan. Baik. Dan betul-betul. Baiklah terima kasih cikgu. Ifa sudah faham sekarang ni. Hmm. Kalau kita nak bezakan bahan dan juga alatan. Kalau bahan ni maknanya kita pakai dan kita akan habiskan dan yeah, tak betul. boleh pakai banyak yeah. kali. Untuk alatan pula kita akan gunakan untuk membantu kita menyiapkan apa bahan tanah berlampu uh, untuk jangka masa yang lebih lama. Uh, contohnya dekat sini cikgu, kita ada uh, pisau pemotong akrilik. Yeah, yang betul. ini adalah alatan yeah, betul, uh, sebab betul. kita akan guna berulang kali. Okey, ini adalah alatan pisau pemotong akrilik yang boleh kita gunakan untuk masa yang lama kan. Yang ini kita boleh gunakan banyak kali. Contohnya lagi cikgu kita ada apa lagi di sini? Kita ada ini cikgu. Pengikir uh, eh. Pengikir ini yeah. pun boleh kita gunakan banyak kali sebab itulah dia berada dalam kategori alatan juga. Bagaimana dengan uh, ni cikgu? Ah uh, papan akrilik ni. Yang ini, okey bagi Irfan teka dulu eh. Uh. Okey, Ifa nak teka. Ini adalah dalam kategori bahan. Okey betul Ifan. Ah, ah okey. Yang sebelah kanan sana kita ada polikarbonat cik. Yeah ya? polikarbonat, polikarbonat ni pun mestilah dalam kategori bahan sebab kita akan gunakan dan kita akan habiskan dalam penyiapan kita dalam papar tanda berlampu. Baiklah cikgu terima kasih atas penjelasan apa kita akan teruskan pula dengan agenda yang seterusnya. Silakan cikgu. Okey, kita ah. dah tunjuk semua alat bahan akan sekarang ni. Kita nak uji. Kita tanya Irfan lah kan. Okey. Okey Irfan, kita tengok soalan eh. Rajah 2 yang bawah tu, Rajah hmm. 2 menunjukkan sebahagian alatan dan bahan yang digunakan bagi menghasilkan papar tanda berlampu LED. Okey. Okey, berdasarkan Rajah 2 ni, aa, Tandakan A untuk alatan dan B untuk bahan dalam ruang jawapan yang disediakan. Okey, Irfan cuba. Okey, Irfan kena cuba. Dan Irfan nak ajak semua rakan-rakan yang berada di rumah untuk sama-sama kita cuba jawab soalan ini. Uh -huh. Okey, jom kita teruskan dengan yang pertama. Kalau gambar yang pertama itu adalah gambar wayar, cikgu. Eh? Uh -huh. Dan gambar wayar ini dalam kategori B. Okey, kita letak dulu B. Okey, okay, eh. okey. Letak B. Ha. Kita keluar pula. Okey, lah. boleh hakikat okay. okay. itu. Yang kedua, kalau kita lihat itu adalah gambar pita pengukur dan ia berada dalam kategori A untuk alatan. Okey, kita bagi hmm. A di sini. Kalau yang ketiga, bagaimana pula alatan ke bahan? Okey, hmm. itu adalah lampu cikgu ya. Eh? Lampu semestinya dalam kategori bahan. Okey. Okey, tak pasti betul ke tidak kita ha. akan tengok jawapan cikgu Kecap lagi. Uh -huh. Dan yang terakhir tu gambarnya adalah sesiku L cikgu eh. Yeah, sesiku L ini Irfan akan letak dalam kategori alatan sebab kita boleh guna banyak kali. Oh, untuk okay. mengukur. Okey. Okey, mana cikgu? Okey, kita tengok uh -huh. ah tengok jawapan dia. Okey, betul B. Uh -huh. Bahan, kedua pun alatan betul. Tiga, betul bahan. Okey, yang keempat. Okey, betul Irfan. Irfan dapat full mark ni. Empat per empat. Empat per empat. Terima, oh, kalau terima kasih. Kalau kita persatus ni, 100% ni. Man. 100% eh? Oh, yeah? Alhamdulillah. Okey. Mm -hmm. Irfan okay, pun bersih. Mm -hmm. ha, silakan cikgu. Okey, sebenarnya mm. dalam uh, alatan dan bahan ni, uh, murid perlu kenal pasti bukan just ambil cuma ambil dan guna tapi tak tahu pun benda apa kena tahu dan satu lagi yang biasa kita dengar kan mungkin alat-alat ni macam SQL mungkin ada mungkin ada bahasa lain yang digunakan kan jadi kita kena ambil istilah yang betul sebab kita nak jawab perbincangan nanti okey dan kita perlu tahu dia punya apa dia punya kegunaan selain daripada kita dapat bezakan yang mana satu alat mana satu? Bahan. bahan. jadi okay. jadi Irfan jawab tadi memang excellent Irfan. Alhamdulillah. Uh. Okey, sementara tu cikgu sebelum kita nak berhenti mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit fungsi-fungsi setiap barang dan juga alatan dalam raja-raja yang kita ada sekarang ni cikgu. Okey, okay. untuk wayar okay. dulu. Untuk wayar hmm. ni kita nak gunakan dia untuk sambung kepada plug 3 pin tadi. Plug. Okay, sebab itu tu wayar cuma ha. just wayar aja kan. Betul. Nak sambung. Okey, untuk uh, nombor dua tu nama dia pita pengukur sebab kita nak apa? Sebab kita nak nak ukur bahan sebelum kita potong kena ukur dulu kita kena tahulah okey okey B tu, yang gambar seterusnya, ah yang tu lampu lah okay. lampu apa lampu LED lampu LED yang keempat cikgu ah lampu fungsi dia untuk bagi cahaya. Lah. Mm hmm Okey empat, yang keempat ni yang ni ialah sesiku L. Jadi fungsi ni kita nak mengukur ketepatan sudut. Ketepatan Sebab tu ada sudut. L. Ah ha, 90 Kalau kita, darjah cakap. Yes, 90 darjah. Kalau just nak ukur biasa, uh -huh. kita just boleh pakai pembaris biasa lah. Betul. Ah ha, okey. Okey, cikgu terima kasih atas segala penjelasan dalam segmen ini. Sekarang ni kita nak berhenti berehat dulu. Kita akan jumpa dengan dalam TV KPM selepas ini. Jangan ke mana-mana. Terima kasih kerana setia bersama kami dalam Diri TV KPM. Kita akan teruskan dengan pembelajaran yang seterusnya. Kalau tadi kita dah dapat tahu mengenai alatan dan juga bahan dan kita juga dapat bezakan antara dua itu. Dan sekarang ini kita teruskan pula dengan segmen yang seterusnya. jom kita mulakan. Okey, baik. Kita teruskan. Baik, seterusnya kita pergi, pergi kepada standard pembelajaran 6.1.4 membina papar tanda LED. Okey, sini kita akan buat proses uh, mengukur menanda motor mengikut size panel. Kemudian membentuk imej dan pengurufan, membentukkan komputer, memotong imej dan pengurufan dan seterusnya memindahkan imej dan pengurufan pada panel papan tanda. Okey, kita tengok yang pertama. Okey, gambar sini, yang gambar yang ni kamu dapat lihat eh, adalah proses mengukur dan menanda. Okay, kemudian dia memotong, yang ketiga mematahkan kesan potongan tadi, yang keempat dia membuat kemasan. Inilah proses-prosesnya. Ada dalam kutek pun yang ada ini. Cikgu, aa. apa alatan yang kita perlukan cikgu, untuk proses yang ini? Okey, alatan kita ada kat sini. Kalau tengok gambar pertama tu, nampak tak dalam, tu? Mm -hmm. aa, ada pemari besi, uh. ada siku L, ada, ada pita, pita pengukur. Oh, okay. Yang kedua nak potong, kita gunakan apa? Kita gunakan, gunakan apa, Ivan? Bisa pemotong akrilik, cikgu. Aa, pandai pun. Kena tanya, <laughs> kan. Okey. Okay. Yang ketiga, mematahkan kesan potongan tu ada kenapa gambar ni dia tunjuk kenapa dia tunjuk macam mana dia kita kena gerak kan kesan yang kita potong tu pada sisi meja okay. ha, nanti kita tengok demo eh. Ha, eh boleh yang keempat bila kita dah patahkan kemudian tentulah ada kesan-kesan potongan yang tak kemas jadi kita kena buat kemasan, kemasan kat situ okey kita gunakan apa Ivan pengikir cikgu ah pengikir Ivan memang excellent lah bagus terima kasih cikgu terima kasih sebab okay. cikgu ajar saya hari ni alhamdulillah <laughs> okey seterusnya okay secusnya so, uh, bila kita dah siap panel jadi kita nak letak image pada panel kan uh, jadi uh, cara yang kita gunakan sekarang ni nak nak masukkan image pada panel kita gunakan uh, software grafik Ke Software grafik ni kita akan uh, buat dia keletaklah dia keletak pada uh, pada panel yang ada ni mula kita draw panel draw dalam komputer lah, kan bukan PC saja pula kita draw panel ukuran dia kemudian kita boleh import gambar dan kita boleh susun gambar tu kat mana kita nak susun dan kita boleh ubah saiz okey dalam pada yang sama kita boleh buat susunan perkataan atau font yang kita nak masukkan contoh ni contohnya ni Kelly Softball Club okey yang ni reka letak pengurufan dia perkataan ni uh, macam mana kita nak letak supaya dia okey supaya dia apa ni berada di tengah-tengah dia tidak terlampau atas atau tidak terlampau bawah dia kena center Hmm. Ah, okay. Itu yang penting tu. Mereka letak. Okey. Katakanlah kita dah habis dah buat semua ni, kita pergi ke proses yang seterusnya. Silakan. Ah, proses untuk memotong imej dan perubahan pada panel berbantukan mesin pemotong. Ah, yang ni ada caranya lah. Ada caranya. Ah, yang ni jom kita tengok video ke? Ada video cikgu? Ada video. Jom kita saksikan sama-sama. Ah, Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara ataupun proses kerja untuk melaras vinyl pada mesin pemotong plotter. Baik, pertama sekali kita gerakkan motor motong ni, kita gerakkan mesin dia tepi perlahan. -lahan. Yang kedua kita laraskan vinyl ke dalam mesin mesin plotter tadi. Okey, kita gerakkan sehingga ke garisan putih ni. Ah ha, pastikan lurus. Petikan vinyl ni ikut garisan putihnya. Eh. Ha, ah lurus. Petikan stiker dalam keadaan ah ha, center tu kat tengah ni. Okey. Jadi sebelum kita nak kunci kedudukan vinyl ni tadi, okay, kita tekan pada sini supaya vinyl tidak kembung kat sini ya. Ha, pastikan dia lurus. Letak tangan kat sini. Kita kunci. Ha, kunci dia di belakang. Okey. Okey, sebab so saja kita dah mengunci kedudukan vinyl. Okey, ada button kat sini. Kita tekan mana-mana button untuk pisau pisau potong tadi mengesan kedudukan vinyl tadi ya. Okey, tekan kat sini. Jadi cara nak masuk ni cara nak keluar pula eh? Cara nak keluarkan Okey apabila misi pemotong plotter ni Telah selesai memotong design atau image Jadi kita Buka kunci di belakang ni Perlahan Buka tarik ke belakang saja Kemudian kita keluarkan Vanil yang kita potong tadi Itu saja sekian terima kasih Terima kasih cikgu atas penjelasan mengenai cara untuk menggunakan mesin pemotong vinil. Ah ya, itulah caranya nampak tak akan hmm. akan semua. Okey cikgu. Hmm. Dah kalau kita dah tahu cara untuk memotong imej dan penghurufan, ya. bagaimana pula langkah yang seterusnya? Okey kita teruskan ya. Okey, bila kita dah siap gunakan plotter tadi. Hmm? Okey sekarang ni tibalah masanya untuk langkah kerja memindahkan imej yang kita potong tadi, imej dan penghurufan pada panel. Okey, kita tengok pertama tu kita lekatkan pita pemindah pada imej dan perupan. Okey, dah letak dah lekat pada imej tu, kita pergi kepada yang nombor dua ni. Yang putih tu adalah panel eh, panel yang kita dah potong tadi ukuran, kita sebut pada panel. Yang ketiga kita laraskan stiker. Ah, ha, stiker vinyl tadi yang kita kita potong tadi kan. Kita ambil, kita laraskan. Ha, kemudian bila kita dah laraskan dengan tepat, dah okey, barulah kita yang keempat tu kita ratakan dengan stiker menggunakan alat sekuji. Okey, yang kelima kita tanggalkan bila dah dah rata betul-betul kita tanggalkan. yang keenam tu kita tanggalkan stiker vinyl yang kita tidak perlukan. Okey. Okey. Ha. Setiap pada pembelajaran uh -huh. ada soalan pengukuhan. Ada soalan. Ha? Yang nak kena jawab saya lah ha, kat sini. Jom kita tanya depan. <laughs> Okey, boleh. Okey. Rajah 3 menunjukkan langkah kerja pemotongan panel Papa Tanda belampu LED yang mm -hmm. tidak mengikut urutan. Maksudnya, dia susunnya tak ikut urutan pun. Okey, kalau tadi kita dah tahu Aa. empat kan? Urutan, tetapi ini tidak sama. Eh? Aa, Nanti kita kena sama. cari yang mana satu yang Aa. kita mula dulu. Okay. Mana yang yang nombor satu tu letak A. Dan susunnya sampai A, B, C, D lah. Mm -hmm. Okey, berdasarkan rajah 3, tulis A, B, C, dan D mengikut urutan yang betul dalam ruang jawapan. Okey, Irfan, boleh mula. Baik, untuk gambar rajah yang pertama tu ifan tak rasa itu yang pertama dan bukan A lah jawapan jadi ifan ha. nak letak C dulu cikgu. Ha. ifan tak boleh oh. macam tu. Ifan ha. kena pergi yang pertama A dulu. Okey, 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 okey. Tak boleh. Yang ha, A itu Gambar yang ketiga cikgu. Kita ukur dulu. Ah, okey. 1 2 3. Ah, ada E. Okey. Okey. B yang mana? Yang kedua. Okay, seterusnya yang B adalah gambar yang kalau kita dah gunakan pembaris, gambar yang kedua kita tandakan pula cikgu. Okey tanda sini, Aha. okey B. Okey. okey Seterusnya Ifan pergi yang ketiga untuk C, gambar yang pertama cikgu. Okey C, gambar yang, yang pertama ya. kita akan Ah, patahkan oh, okay. di sisi meja macam dia cakap tadi Aha. dan yang terakhir kalau kita dah siap kita kena buat kemasan menggunakan yeah. apa menggunakan pengikir seperti tangan Irfan ni jadi itu jawapannya adalah D cikgu. Oh, Okey okay. jom kita tengok <laughs> skema jawapan dia ya? Baik silakan A B C di oh nampaknya semua jawapan masuk ke kotak yang tepat depan kotak Tahniah, yang tepat Fad. terima kasih cikgu okey baiklah nampak kalau kita dah siap dengan soalan kita hmm. ni apa lagi yang kita nak lakukan untuk segmen kali ini, cikgu okey kita hmm. akan tengok macam mana kita nak buat kita praktikal pula praktikal ha okay. kita tengok macam mana nak buat okey ini cikgu akan ke sini cikgu ah ya saya silakan okey terima kasih okey nampak silakan cikgu untuk kita melakukan demonstrasi cara untuk sekarang ni kita nak buat apa dulu cikgu Uh, sekarang saya nak buat demonstrasi berkaitan dengan macam mana kita nak memotong eh nak memotong akrilik ni baik dengan cara yang betul okey okey mula-mula kita kena hmm. macam biasalah kita kena mengukur dulu kalau kita nak dapat ketepatan hmm. kita ambil yang paling cantik T square lah T square ataupun yang apa ni pembaris biasa pun boleh tapi yang lebih tepat kita pakai ni okay. ha kita garis kat sini. Ini disebabkan ha. kita nak dapatkan sudut okay. yang tepat cikgu ya. Hmm. Okey kita garis mana pula pensil ni? Kan ha, cikgu sila kan. <tuk> ha, ah. kat situ. Okey. Okey kita garis. Maksudnya kita dah dah tentukan ukuran yang kita nak guna tu. Okey, kita dah ukur. Kemudian kita ambil pembaris besi ni, hmm. pembaris besi. Kita letak di sebelah garisan sekejap okay. boleh ke kalau nak guna pembaris biasa yang plastik tu oh tak boleh tak sebab boleh. sebab pemotong akrilik ni Aha. dia besi nanti Oops. takut dia terpotong ah ha, tu yang tak boleh tu kan tak boleh kena ingat tu okey jadi kita mula-mula pertama sekali pastikan kita pegang pembaris besi ni supaya dia tak bergerak kita pegang betul sini dekat dekat akrilik ni dia ada kertas warna coklatnya kan okey okay. ni lapisan pelindung yang garis, uh, langkah pertama kita kena potong pelindung dulu dengan cara kita tolak pisau ni ke depan. Okey, jadi bawah ke atas ya. Ah, dari bawah ke atas. Tolak <tuh> ni. Okey. Okey, kemudian barulah kita potong jadi pegangan pisau ni tak boleh terlampau tegak macam ni tak boleh. Dia kena dalam 45 darjah. Tengok belajar. pada kecondongan mati pisau kat sini tadi. Hmm. Ah. Okey, kita potong eh. Okay, dari kita atas bawah berikan pula. sedikit tekanan. tekanan. Okey, lepas tu kita potong. Ah, ha, beberapa okay. kali eh. Beberapa ha, kali. Sifat dia dia mengikis permukaan. Mm -hmm. Ha. Okay. Kalau pisau biasa tak boleh. Kali yang kedua, ketiga, empat, empat, empat. lima. Dia asalkan kita dah potong Tiga per empat daripada ketebalan dia. dia. Okey, sekarang macam mana kita nak patahkan dia? Kita ha, pergi ke sisi, sisi meja. meja. Okey, okay, pastikan garisan ni selari dengan sisi meja ni, hmm. kita pun kita patahkan dia. Atas Bismillah, Rahmanir Rahim. Oh, tak cukup lagi. Tak cukup, ah, lagi. Tak cukup Bila lagi. Tak cukup kita kena ah, potong lagi, kena potong menggunakan lagi pisau pemotong plastik. Okay. Tapi kalau kita cuba patahkan dia akan pecahlah. Hmm. Sikit lagi. Okey. Okey, sampai kita rasa sampai dah, dah cukup bunuh. lah. Nah, okay. kita pergi ke sisi meja okay. untuk patahkan. kita patahkan. Kita Pegang di sini. Lagi. Okey. Okay. okay. Baik. Kita patahkan kat sini. Kita patahkan dulu. Okay, kemudian okay. kita buang, kita guna pisau ni. Mhm. Mm okay. Ha, kita potonglah. Kita potong dulu. Ha, nampak ha. masih kemas tapi belum kemas lagi cikgu belum eh. Kemas. Belum kemas. Okey, proses seterusnya kita akan guna pengikir, pengikir. tadi okay. dekat sini. Okey. Baik. Kat sini eh. Kita mm -hmm. Pegang kat sini, kita kikir kat sinilah. Kat sini. Kita kikir sampai dia kemasintak tak ada kesan-kesan potong tadi tak sampai ada kesan -kesan. dia, uh, dia ratalah mm -hmm. okey dan juga pada rakan-rakan di rumah untuk sentiasa berhati-hati dalam menggunakan alatan yang kita ada pada hari ini sebab kalau kita tak gunakan dengan betul mungkin kita akan tercedera jadi kita elakkan kecederaan itu bersama-sama dengan lebih berhati-hati semasa menggunakannya mm -hmm. okey alright baiklah cikgu dah selesai ah dah selesai untuk potong dah selesai untuk potongan seterusnya kita nak buat apa lagi Okey, seterusnya so kita akan pindahkan mhm mm a perhurufan kita potong tadi kan. Okey, produksi okay, reka tanda, tanda kita punya tajuk kita, hari ini. Kita pindahkan pada panel. Ha kita nak pindahkan pada panel ni ya. Okey, apa yang perlu kita buat? Kita letak letakkan pita pindah pada a pada pengurufan tadi. Pada okay, Kita kena English cari lah, mana ya? dia punya tanda ni. Cari dulu cikgu buat. Itu dia. Ha kat sini. Okey. Oh. Kalau kita oh, nak okay. buat ni kena macam bersabar cikgu. Kan, ha, ah ha, jangan kita okay. terburu-buru mungkin hasilnya akan kurang cantik. Ya nanti. betul tu. Okey eh. Ingatlah yang ni kita gunakan pita pindah, pindah ni bukan kita nak tutup semua. Kita hmm. tutup bahagian yang diperlukan saja. Okey. Okay. Teruskan macam ni. Pertama cikgu letakkan pita pindah, pindah di atas perkataan okay, produksi. Okey lepas tu produksi tu lepas tu kita potong. Okey. Kita potong. hati hati eh, semasa menggunakan pisau. Ah ha, kena berhatilah. Hati mhm. Mm generator kemudian kita lekatkan yang kedua ni dia secara bertindih eh? bertindih ah okay. dia bertindih dengan atas dan bawah supaya pita pindah tu dia tak terpisah maknanya kita atas. boleh tarik sekali saja untuk keluarkan semua cikgu macam tu lah ah sekali dia Baik. bila tarik tu dia akan keluar sekalilah serentak hmm. hmm. okey nampaknya kita kena tindih pita pemindah di atas okay. permukaan imej ataupun penghurufan yang kita telah siapkan. Okey, seterusnya. Itu apa kena, yang ini namanya sekuji. Sekuji, okey. Sekuji untuk kita tekan supaya ha? uh, pita ini dia betul-betul lekat pada permukaan huruf tadi. Baik. Ha, tekanlah. Tekan, ha, tekan betul-betul okay. lah. Kita perlu menggunakan sedikit tekanan, cikgu. Ha, ya. Perlukan sedikit tekanan. Hmm. Okey. Nampak cikgu? Tekan. Betul-betul nah. menggunakan okay. kita itu sekuji kita nak memindahkan sebelum tu kita kena spray sabun pada permukaan uh, akrilik ni kenapa kena guna air sabun tu cerita sikit kenapa ada sebab dia hmm. kalau kita, tujuan kita guna air sabun tu supaya mudah kita nak melaras kita nak eja-eja kita nak ubah dia senang hmm. kan okey eh okey ni cara ni kita kita dah pun keluarkan nampak ha kita dah keluarkan okey kita letak ni kita letak, kita laraskan dulu kita laraskan dah laraskan okey kita laraskan macam ni mm -hmm. okey pun ada teknik eh. ya okay. bila kita laraskan kita kena uh, tarik skuji ni kita lekatkan kita kena dari tengah dari, dari tengah, tengah mm -hmm. dan sini kita pegang tolak tengah keluar oh, ha macam jangan itu. terus tarik tak boleh tak boleh dari ha, tengah tak dulu tak dari tengah sama ada tengah dari sini ke uh -huh. ataupun atau ke kanan atau ke kiri Okey, ingat dia kena gunakan skruji dari tengah dahulu. Hmm. Tak kisah bawah ke, kanan ke, kiri ke kanan, kena hmm. guna dari tengah dulu. Okey. Hmm. Lepas tu kita akan buanglah, kita akan buang betul-betul semua ni asal bagi dia betul-betul lekat. Okay. Selepas tu, tu dah lekat, habur, haa, kan. dah lekat, kemudian kita boleh haa, tanggalkan. Ini lah. ni maksudnya dia belum belum lagi belum, belum betul-betul lekatlah. Okay. Okey. Ha. Baik sikit lagi kita perlukan haa, masa eh. untuk kita lekatkan betul-betul di atas permukaan. Hmm, kita lap sikit Pernihan lah. Tadi. Kan? Kita lap, lap dulu. Yang paling penting kena jaga kemasan hmm. eh, semasa kita menyiapkan projek kita. Tengok ada betul-betul keluar ke tak? Ah. Ha. Bismillah. Cikgu sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sikit, sikit lagi. Sikit, lagi. lagi. Ha, tak apa. Boleh. Kita bagikan sedikit masa untuk cikgu. Sebab kita nak tunjukkan hasilnya. Bagaimana cara yang sebenar untuk menyiapkan papar tanda. Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Oh dia masih tak tak lekat betul masih lagi. Masih tak lekat eh. betul. Ha. Okey, ha. cuma cara tarik itu kita kena tarik daripada sudut hujung ni eh. Mhm. Mm ni kita rapatkan ke bawah macam ni kita rapat okay. kita tarik perlahan. Ah ha, ni masih tak masih dia, tak sebab dia kena ha. ambil masa sikitlah. Ah, ah ha. okey. Kita kat studio tak, tak, cukup masa. Tak cukup masa <laughs> betul ha. cikgu. Ah, ha. jadi saya boleh tunjuk hmm. macam nilah. Tapi still nampak hasil dia. Ada yang melekat lagi kan? Ah itu ah, ah, nampak cantik okay. tu cikgu. Okey, sikit lagi, sikit lagi cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik, tarik, tarik. tarik. Haa, ah, ni okay, melekat. Okey, okay, ni kalau dia jadi macam ni kita just tahan lah. Tahan, tahan lah eh. ni. Okay. Kita tahan dia, kita pegang. Baik. ah, Nampak tak? Sebab ada sabun ni, kita boleh lagi. Ada sabun, betul. Ah. Sikit lagi cikgu. Okay. Itu dia, cikgu berjaya tarik dengan baik. Hmm. Ha, tengok hasil ni cikgu macam mana? Tapi eh. kita kena laraskan uh -huh. bagi dia betul-betul tengah lah. Okey, betul-betul okay, tengah. Okey, betul-betul tengah. Kita laraskan ikut. Pastikan dia jangan terlampau atas ke bawah. Uh -huh. Ataupun ke bawah. Kena betul-betul dapat center ataupun tengah macam ni. Okey? Okey cikgu, terima ya. kasih. Baiklah, itulah caranya untuk hmm. memotong, mengukur dan juga cara untuk kita melekatkan imej dan juga penghurufan di atas panel. Terima kasih cikgu atas demonstrasinya. Dan okay, sekarang haa. ini kita nak berhenti berehat dulu jumpa anda sebelah sini dalam detik TV KPM. Bertemu kembali kita dalam didik TV KPM kita dalam segmen yang terakhir di mana kita punya mata pelajaran. Ini adalah produksi reka tanda. Okey, kalau di sini kita boleh lihat adanya paparan mengenai imej dan juga penghurufan yang telah dilekatkan. Nah, jadi cikgu. Okey, ya. cikgu boleh ceritakan sedikit apa yang kita ada di depan ni cikgu? Silakan. Okey, kita tengok pada yang apa uh, paparan tanda yang first yang depan Irfan tu. Okey. Okey yang yang pertama tu yang hmm. ada kalau tengok dekat sisi dia nampak macam kayu kan? Betul nampak okay, macam yang kayu. Okey, kalau tu kita gunakan panel, kita pasang panel plywood. Panel plywood. Ah, Okey. Okay, okay. plywood. Di tapi atas negeri tu. Yeah. Aha. Tapi kalau panel plywood ni dia untuk indoor saja. Outdoor tak boleh. Kenapa tak boleh, cikgu? Tak, kalau tak boleh outdoor. sebab kalau outdoor, outdoor tu tengok cuaca lah. Kena hujan dengan panas. Ah, kena hujan, hujan, ah. panas, hujan panas, keput akhirnya. Rosak. Nanti. Sebab tu kena pakai kena pakai zinc ataupun aluminium okay. ha, macam yang yang tak ada panel tu yang tak ada, ni ha, yang kiri tak ada panel ni Zakri Fani tu okey ha okey okey kita tengok pada panel Kelly Softball Club tu hmm. okey yang tu lah contoh di mana yang macam set tengok demonstrasi tadi macam mana kita dah pindahkan sekarang ni kita telah pun letakkan panel tu pada permukaan papar tanda kita dah pasangkan okey jadi teknik yang semua penonton tengok dan Irfan dapat lihat eh. Okey, a uh, imej yang kita gunakan tu kita gunakan macam Kelly softball tu kita gunakan teknik negatif. Maksudnya, negatif Cikgu? ni kita ha. kita buang huruf dia buang huruf. dan kita kekalkan latar belakang. Oh, okey. Uh, jadi huh? secara tak langsung lampu tu dia akan fokus pada penghurufan yang kita buka tadi dan kita menggunakan a uh, vinyl legap vinyl legal. Yes. Okay. Kalau kita nak bagi cantik, kita boleh potong pengurufan uh, mengikut pengurufan yang ada pada situ, pada panel tu, kita boleh potong dengan ukuran yang sama. Contohnya kita nak gunakan warna biru, warna kuning, warna hijau sebagainya, kita just potong, kita tampal kat depan tu. Maknanya cikgu nanti hmm. cahaya yang keluar mengikut warna yang kita tampal tulah. Ya. Yeah. Okey. Uh, tapi pastikan kita gunakan vinyl duk cahaya yang boleh tembus cahaya. Mm -hmm. Kalau yang hitam tu dia dia, dia lega sebab kita memang nak menghalang cahaya. Betul. Kita nak bagi cahaya tertumpu pada penghurufan tadi. Faham? Ha. Okey, untuk panel yang ada di depan tu, okey panel yang tu saya gunakan uh, bahan jenis akrilik. Akrilik. Okey. Ah, okay. uh, boleh pegang yang boleh. satu lagi tu apa uh, nama dia? Polikarbonat. Polikarbonat. Okey, di dia sama saja ha. cuma mm -hmm. polikarbonat ni dia lebih ringan dan dia lebih tahan lasak. Okay. dan dia gunakan secara meluas di pada papan tanda yang ada pada kedai-kedai di luar sana. Jadi cikgu boleh orang kata perkongsikan pada hari ini kita boleh menggunakan lebih banyak uh, polikarbonat berbanding Aa. dengan akrilik. Kan, macam Biasanya, mana? Biasanya polikarbonatlah kalau untuk hmm. uh, papan tanda yang besar dia akan guna polikarbonat. Baik. Sebab dia lebih ringan dan mudah kita nak potong. Kalau kita gunakan akrilik, akrilik ni dia ada ketebalan dia, lagi tebal dia lagi berat. Ah, ha, dia kan berat. Jadi, tak sesuai lah untuk papan tanda yang besar. Dan juga polikarbonat ini tahan lasak, cikgu, kan? Tahan lasak. Baik, sebab itulah Aa. kita boleh pilih polikarbonat okay. untuk papan tanda yang lebih besar. Seterusnya, cikgu. Di sebelah sana, kita ada akrilik, kan? Okey, akrilik. Okey, akrilik itu ikut pada ketebalan dia. Mm -hmm. Kalau kita nak gunakan papan tanda yang kecil, kita boleh gunakan akrilik yang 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 apa? Yang nipis. Yang Tapi nipis. kalau untuk papan tanda yang besar, kita tak boleh gunakan akrilik sebab nanti dia berat. Lagi okay. itu mahal. Mahal nah, Lebih ah. mahal. Okey, lebih-lebih praktikal kita gunakan polikarbonat. Kan ah. tadi kan kita ada buat kos hmm. uh, pengiraan kos bahan-bahan kan cikgu. Hmm. Jadi kalau kita nak jimat kita pakai polikarbonat. Ya betul, kita pakai polikarbonat itulah. Baik. Ah. Okey. Arif nak tanya apa-apa lagi? Sekarang ni cikgu kita nak tunjukkan tak demonstrasi permukaan lampu di sini. Macam mana cikgu? Dah pasang belum tu? Belum lagi cikgu. Oh, okay. belum. Pasang kita pasang lagi. Saya tunggu ha, cikgu ni lah. Okey. Jom kita pasang lampu tengok. Kita nampak pasang tak? dulu. Yang mana dulu cikgu? Yang ini ke yang ini? Pasang yang mula dulu. Yang ini dulu okey untuk Kelly Softball Club. Okey, kita tengok macam mana dalam kiraan 3 1 2 3. Okey, ha, nampak tak? Nampak. Dah menyala. Di mana cikgu cakap tadi kita memang tumpukan pencahayaan untuk penghurufan. Kelly's Sober Club. Kita tutup, kita buka. Nampak tak perbezaan di situ? Okey. So, ini yang pertama, cikgu. Kita buka pula untuk panel yang kedua di sini. Okey. Satu, dua, tiga. Haa. Cerah bukan? Okey. Kalau ini, cikgu, kenapa lampu yang di sebelah kiri saya ini lagi cerah berbanding dengan Kelly's Sober Club, cikgu? Dia sebenarnya sama saja. Uh -huh. Cuma yang pertama, yang yang, yang tak ada panel tu, dia tak ada panel. Jadi, kita nampak lampu tu lebih cerah. Sebab yang pertama tu kan kita ada panel gelap kan, Betul, jadi eh? dia akan tumpu pada tulisan. Ah. Ha. Okay. Itulah perbezaannya, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Hmm. Banyak. Dan sekarang ini mungkin Cikgu boleh berikan pentaksiran keseluruhan mengenai prestasi saya hari ini, Cikgu. Silakan. Oh, Okey. Hmm. Untuk Irfan hari ini, kan? Uh -huh. saya bagi A lah Irfan. Tahniah, Irfan. Memang Terima kasih, Cikgu. Lah. Sebab apa, Cikgu? Bila Cikgu ajar, Irfan senang faham. Hmm. Bila senang faham, Irfan mudah untuk menghayati pembelajaran hmm. kita hari ini, Cikgu. Terima kasih. Dan bagaimana okay. pula dengan rumusan kita? Okey, kita tengok satu jam. pada jam. rumusan apa yang kita belajar hari ini. Ya? Hmm. Okey, untuk rumusan hari ini, yang pertama dan sangat penting, murid perlu fokus faham dan tahu langkah melaksanakan kerja dengan betul. Kena faham tahu bukannya just copy eh. Ya. Tengok orang buat kita ikut. Hmm. Pada kita tak faham pun kita buat apa? Betul. Kan boleh tanya entah sebab apa? Sebab kita jah tiru. Ha. Sebenarnya kita kena menghayati kerja kita. Okey, kemudian, kemahiran adalah sesuatu yang perlu dicapai dengan latihan yang mencukupi dan minat yang tinggi. Maksudnya dalam produksi reka tanda ni yang nak masuk dia punya apa uh, qualification tu tak tinggi. Hmm. Yang penting minat. Minat itu yang paling penting. Minat dan full fokus. Hmm. Itu yang penting. Uh, jadi kalau minat insya-Allah yang benda yang kita tak tahu kita akan dapat tu dengan lebih cepat. Minat. Itu saya Baik cikgu. Dan kalau kita dah faham mengenai topik kita hari ini, kan, bagaimana untuk rakan-rakan yang berada di rumah untuk mendapatkan latihan pengukuhan di manakah ia cikgu? Okeylah latihan pengukuhan ini biasanya kita akan buat kelas-kelas tambahan uh -huh. ya. Contoh kita boleh tengok pada sumber, sumber ha, pada sumberku uh -huh. ha, melalui buku teks dan sekarang ini, teknologi sekarang ni kita boleh tengok YouTube uh -huh. ha, maksudnya Murid-murid ha, boleh buat pembelajaran secara kendiri. Ha, ha. Untung budak-budak sekarang, kan? Betul, Cikgu. Dulu kita nak cari sos, nak cari sumber susah, mm -hmm. kan? Dan sekarang ini pihak kerajaan ha. juga telah menyediakan satu portal sumber ku untuk mereka mendapatkan latihan yang lebih baik, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak yeah, okay, banyak untuk segala pembelajaran kita pada hari ini. Kalau ada rezeki, kita berjumpa lagi, Cikgu. Terima Inshallah. kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Jumpa lagi. Okay, on cam.